Bayangkan korang ada bela seekor kucing yang korang jaga dari kecil sampailah besar. Dan suatu hari, kucing korang tu mati sebab kena penyakit, which is really sad. Tiba-tiba, ada seorang ni, tak kisahlah siapa pun, ahli keluarga ke, kawan ke, dia nak bagi nasihat kat korang supaya korang rasa lagi better. Tapi apa yang dia cakap, alah tak payah sedih-sedih, kita kena positif. Ada yang lagi teruk daripada ni, tahu tak? Ada yang kena langgar, ada yang kena gila, semua tu dibandingkan kematian kucing korang tu dengan kematian kucing yang lain. So, betul ke salah cara dia bagi nasihat tu? Hello dan Assalamualaikum, nama saya Faiz dan selamat kembali ke Life Focus. Apa yang saya cakap tadi ada kaitan dengan topik kita pada hari ini, iaitu toxic positivity. Apa itu toxic positivity? Medical News Today memberi definisi toxic positivity yang bermaksud obses terhadap pemikiran positif, atau dengan kata lain, orang tu cuba berfikiran positif selama 24 jam, 7 hari, seminggu, sebulan dan seterusnya, which is impossible. So basically the idea is mindset di mana orang tu dia cuba tafsirkan semua yang berlaku di sekeliling dia dengan cara yang positif. Tapi pada hakikatnya, tak semua benda yang kita boleh pandang secara positif. Betul tak? Sama macam contoh yang saya cakap masa mula-mula tadi, yang kematian kucing tu. Bila korang sedih, korang tak boleh paksa diri korang untuk being positif, sebab itu fitrah manusia. Sebab kita ada emosi yang pelbagai. Kita ada gembira, ada sedih, ada marah dan semua tu. So kita tak boleh menafikan perasaan kita tu. Okay, back to the topic. Kenapa toxic positivity ni bahaya dan perlu dielakkan? Ada 3 sebab lah yang saya boleh kongsikan kepada korang. Yang pertama, toxic positivity ignoring real harm. Dia menggalakkan orang tu untuk menghiraukan semua benda yang boleh mendatangkan kemudaratan kepadanya. Wow, formal betul. Buat-buat tak kisah dengan bahaya yang akan menimpa pada diri dia. Ada 3 elemen yang boleh menggalakkan seorang itu jatuh ke dalam perangkap toxic positivity ni, iaitu optimism, harapan dan juga kemaafan. Ya betul, 3-3 ni adalah satu benda yang baik. Tapi kalau kita letakkannya dalam kuantiti yang banyak, ia akan jadi suatu benda yang tak baik. Macam gula. Gula tu manis tu tak? Tapi kalau kita makan gula banyak-banyak, dia akan mendatangkan kemudaratan kepada kita. Contohnya macam orang yang kena bully. Dia kena bully dengan geng-geng pembuli yang ramai lah. Dan geng pembuli ni memang dia suka bully orang lah, lagi-lagi orang yang lemah. Ni dia berfikiran positif. Dia kata, tak apalah, aku maafkan diorang. Manalah tahu ada harapan untuk diorang berubah. Lagi dia fikir macam tu, lagi suka geng pembuli tu nak bully orang A ni. Dalam hati dia, dia rasa kecewa, dia rasa sedih, dia rasa takut semua tu. Tapi dia tolak tepi dia punya emosi dia tu, dia kata apa yang dia kata tadi. Kemungkinan besar kalau benda tu berlarutan dan sampailah satu tahap di mana dia boleh menyebabkan negative consequences macam stress, depression dan yang paling teruk boleh membawa kepada suicide. Tambah pula, Islam mengajar kita untuk mengelakkan diri daripada perkara yang boleh mendatangkan kemudaratan. Macam dalam surah Al-Baqarah ayat 195 yang bermaksud, janganlah kamu menjatuhkan diri kamu sendiri ke dalam kebinasaan. Maksudnya, janganlah kita buat something yang boleh merosakkan diri kita sendiri. Yang kedua, toxic positivity ni dia mendatangkan rasa serba salah. Macam mana tu? Orang yang ada toxic positivity ni dia fikir macam ni, kalau aku tak positif, apa yang aku buat ni salah, kena positif. Walaupun benda yang berlaku tu adalah satu tragedi yang sangat-sangat menyayatkan hati, dia stay positif je. Dia menafikan apa yang dia rasa. Walaupun dia rasa sedih, tapi dia tolak tepi perasaan tu dan dia cuba untuk stay. Sebab kalau contohnya dia sedih, dia nangis, maksudnya dia apa yang dia buat tu adalah salah, dan itu mendatangkan rasa serba salah. Sebab yang ketiga, dia menyembunyikan dia punya emosi dia yang sebenar. Dari luar kita nampak je dia orang ni macam happy-happy, positif kononnya, tapi dalam hati penuh dengan rasa kesedihan, kemarahan, kekecewaan. Bahaya dia kalau contohnya dia orang ni dah tak tahan sangat dengan apa yang dia orang hadapi dan dia orang buat satu tindakan yang kita sendiri pun tak jangka, ambil pil banyak-banyak lepas tu telan. Jangan buat Sebab apa? Sebab dia stres sangat. Pagi tu tengok dia dah meninggal. Jadi point dia, bila kita tak nampak dia punya emosi dia tu, sebab dia sembunyikan dia punya emosi tu, kita tak boleh nak buat langkah pencegahan awal. Early prevention tu penting. Sebab kalau kita dapat bertindak awal, kita boleh elakkan daripada benda-benda tu berlaku. Setuju tak? So kesimpulannya, tak salah kalau kita nak jadi positif, tapi kalau positif sangat pun tak boleh. Macam analogi gula tadi, dalam dunia ni kita tak boleh ambil banyak-banyak, kita kena ambil dalam kadar yang sederhana. InsyaAllah next video saya akan kongsikan pula tanda-tanda orang yang mempunyai pemikiran yang toxic positivity. Oh, dan juga kalau video ni bermanfaat, sharekan video ni kepada semua orang supaya diorang akan dapat manfaat yang sama daripada video ni. Okay, jadi itu saja daripada saya. Terima kasih dan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Stay safe.